terbaru tuan-tuan. <laughs> Kisah PN dah angkat sumpah eh sampah. Semalam di dalam Telegram, di dalam Telegram dan juga di dalam Twitter Papa Gomo dinyatakan Tun Mahathir akan ambil alih kerajaan. Hari Jumaat kerajaan akan berubah. Allahu Akbar. Takbir. Kerajaan akan berubah. Dr. Sam akan menjadi Perdana Menteri. Ya, hari ini. Hari ini. Dia kata semalam. Esok. Esok. Anwar akan tumbang. GPS dan GRS telah mengadakan mengatakan sokongan terhadap kerajaan PN dan akan membentuk kerajaan perikatan nasional yang baru dan disebutkan nama Dr. Sam bakal menjadi perdana menteri. Alhamdulillah, takbir. Baik, uh, saya daripada masa depan. Hmm, dah tukar kerajaan belum? Uh, dah tukar kerajaan ke belum? Oh, belum eh? <laughs> Kesian. Ada yang percaya Golila ni ke? <laughs> pukul berapa nak masuk Istana Takeshi? Papa Gomo kempen negara beriman kena sindir. <laughs> Papa Gomo yang kini menjadi pujaan penyokong berani mati PAS dihujani sindiran susulan muat naik poster negara baru negara beriman penuh talodan di laman X pukul 4.26 pagi tadi. Tentera Cyber Pembangkang Perkenaan dalam catatan ringkas itu menulis, Terima kasih Tun Mahathir dan kebangkitan Islam memimpin dunia. Dia juga meninggalkan empat tanda pagar hashtag negara baru, negara beriman, penuh tauladan dan reset bond. Tidak cukup itu, poster yang dilampirkan pula terpampang ungkapan InsyaAllah misi kita bersama 2024-1445 hijrah. Uh, Rata-rata warganet menyela dan melontarkan komentar sinis berhubung niat apa yang dilihat mahu menumbangkan kerajaan mana ni? Pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim pada hari. So, pada masa itu ada juga emisi saya, is benarkah kerajaan tu benar ke kerajaan tumbang? Saya kata, korang ni, yang tu pun korang nak percaya kan? Ada, lencon, tonton lencun. Tuan-tuan, lencun pengikut pas kena kencing, tuan-tuan. <laughs> Lencun Saya budak yang Ada satu budak tu Dia tweet tau Dalam X Dia tweet Dia kata Itulah walanon semua Akan menangis sesuatu -se -se hari Saya tengok tweet tu dah tak ada Dia dah delete <laughs> Ada Hashtag tuan-tuan Boleh tak kita buat hashtag Pas kencing Pas kencing Boleh tak tuan-tuan eh? Hashtag Pas kencing Come <laughs> tuan-tuan Hashtag pas kencing Tolong share 71 orang je Kita target 200 orang boleh tak eh? Tolong tap-tap lah 100 ribu Pas kencing boleh tak tuan-tuan? Hashtag pas kencing. Pas kencing. Pas kencing. Allah, 150 kursi dah jadi kerajaan. Dah dapat jawatan. Tiba-tiba ada seorang yang benuh keyakinan daripada bos dia yang kalah hilang deposit kepada orang Perikatan Nasional di Langkawi. Tiba-tiba mengatakan akan tukar kerajaan. Hashtag Pas kencing Kenapa pas is bukan PN Kita kata pas kencing Sebab dia nak Pas beria-ia nak letak Dr. Sam tu Dia punya rakyat hari ni tuan-tuan Dia punya rakyat Dia punya pengikut Dia penganut pas Saya tak panggil pengikut dah Saya panggil penganut dah Sebab penganut ni tuan-tuan Dia dah macam satu agama tu Percaya dia tu buta tuli gila Apa saja pemimpin dia kata Dah kira macam Bawah sikit daripada wahyu dah lah Dah kira macam Satu bawah sikit je daripada wahyu Tu je nasib baik tak jadi tak, tak jadi wahyu semuanya macam dianggap tu dah macam dikri daripada Tuhan lah ha, ini yang Allah kata dalam Al-Quran kan tidakkah kamu mengambil, apa? kamu mengambil rahib-rahib kamu sebagai Tuhan kamu ha, pas kencing satu kataan kan ha, kencing lencun pemimpin pas mengencing pengikut-pengikut PN yang mengencing pengikut-pengikut dia -pengikut, lencun tuan-tuan Menyentuh soal lencun ini, ni saya nak cerita juga. Cyber trooper, cyber trooper PN dan juga pembangkang yang ada sekarang ini. Dia punya sembang kencang tumbang pokok, tuan-tuan. Dia punya sembang tu macam dia paling terpaling lah, terpaling hebat, terpaling pandai, terpaling ekonomi, terpaling dia kalau pegang kuasa, hmm, kali tengok kena kencing lagi, tuan-tuan. So, bila Rafizi hari tu menjemput yang bodoh viral tu, YB viral tu, untuk pergi buat live. Jom, kita jangan berselindung di balik digital. Datang ke podcast kami, kita buat podcast debat bersemuka. Dia kata apa? Oh, ini kata nak debat sekali buat podcast. Bersemuka, dia tak berani. Hari ni dia pergi jual kacang, kawan saya kata. Saya tak tengok live dia lah kan? Dia kata dia pergi jual kacang. Hashtag pada dia Pas kencing Hashtag why yang bacol Hashtag yang bacol Hashtag yang bangang <laughs> Yang bangang viral Hashtag yang bacol viral Boleh tak? Meroyan orang pas malam ni tuan-tuan Meroyan orang PN malam ni Marah dia orang maki Bila kita nak tukar Kita aku dah kena kencing Bila dia ajak berdebat Akhirnya mereka takut kena tengih. Tak berani tuan-tuan Menteri offer Eh bukan senang menteri offer zaman kami dulu Nak harap menteri offer Jauh panggang daripada daripada api Ulasan Ini daripada Syukri ya eh? Syukri Razab Roh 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 nih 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 Pembangkang takut kena tenyih <laughs> Unik dan luar biasa apabila seorang menteri utama kerajaan menyediakan gelanggang dan menjemput para pengkritik untuk menghentam beliau, beliau secara berdepan dalam sebuah program yang disiarkan secara langsung. Sepatutnya 8 Januari akan datang menyaksikan hero Melayu Perikatan Nasional yang menjadi pemberani pertama untuk mencabar Rafizi dalam siaran podcast yang dinamakan sebagai YBM yang bakar menteri. Mengapa langkah Rafizi ini pelik dan unik? Mengimbau karakter pemain politik Malaysia, debat merupakan stand yang sering menjadi senjata paling ampuh bagi pihak pembangkang atau pengkritik kerajaan. Namun, pantang ada gerak geri kerajaan yang nampak goyang, pasti akan muncul cabaran debat terbuka dari pemimpin pembangkang. Lima jari cukup untuk mengira bilangan pemimpin kabinet kerajaan sebelum ini yang pernah menyebut ajakan debat pembangkang secara terbuka tetapi langkah Rafizi telah menterbalikkan tradisi. Salam perdebatan dimulakan oleh pemimpin kanan dalam kabinet kerajaan. Melihat kepada lengkok bahasa pejuang maya perikatan nasional sepanjang tahun, pemerintahan kerajaan perpaduan boleh dijangkakan yang mereka pasti akan berebut-rebut untuk tampil dalam gelanggang yang dibuka oleh Rafizi ini. Namun, inilah peluang terbaik untuk menghujat Rafizi. Dengan dalil-dalil bernas mereka Dan mengkalongkan revisi sebagai menteri ekonomi paling gagal Seperti yang mereka selalu katakan Tetapi ajaibnya tuan-tuan Sehingga hari ini 22 Disember Masih belum ada pekabaran Daripada gombolan tentera maya Perikatan Nasional Yang berani hadir Panglima Maya Nasional yang berani hadir, yang gagah, yang dikenali sebagai YB Viral juga, mengelak untuk hadir dengan alasan yang cukup-cukup lemah, tuan-tuan. Beliau bersel berselindung di balik alasan yang beliau mahukan debat dan bukannya sembang podcast. Walhal, kalau beliau betul seorang yang pemberani kerana benar, apa juga platform yang ada, pasti beliau akan gunakan untuk ajar menteri seperti Rafizi secara berdepan. Alangkah ruginya di saat ada pemimpin kerajaan bersifat terbuka dengan persaingan idea secara matang, pasukan pembangkang pula bergerak undur ke belakang. Amat malang negara kita jika bala pembangkang hanya mampu baling batu sembunyi tangan. Pembangkang bersorak sarai meraihkan kepuasan nafsu fitnah dan tohmahan dari kepompong mereka sendiri sahaja. Saya percaya inisiatif Rafizi ini akan membuka mata rakyat terhadap perilaku tentera maya Perikatan Nasional yang hanya gemar mencipta pebalahan dengan fitnah dan pemisahan fakta tetapi bacol tetapi dayus tetapi bangang dalam nak berdepan dengan menteri itu sendiri dan menyoal secara bersemuka. Kerana apa? Kalau mereka datang, saya sendiri pun akan datang dekat situ juga. Dan saya harap Rafizi bagi saya ruang untuk tanya soalan kepada mereka juga. AMACAM! Ah, macam. <laughs> Ayo bala tentera perikatan nasional, munculkanlah panglima terhebat kamu untuk berdepan dengan Rafizi atau mungkin juga bala tentera pembangkang telah mengambil pengajaran daripada pengalaman YB Bacok pada 9 Ogos lalu. Roh roh roh, neh neh neh, tersilap langkah nanti kena tenye. Hashtag Pik, eh, pas dan. Hashtag kencing <laughs> Lencun kau orang kena kencing dengan pemimpin kau orang sendiri Dalam maya belakang depan kamera Huha huha Hebat Pumpang pumpang Ajak debat bersemuka Takut tuan-tuan Eh macam macamlah kau berani sangat Search nama saya Iswardi Debat YB GPS Dekat dalam Youtube Saya bersemuka dengan YB pada tahun 2019 Di depan wakil dan juga Penyokong-penyokong YB itu sendiri Tak ada hal tuan-tuan Kita daripada parti keadilan Kita lahir Kita dibesarkan Itu adalah Naratif dan neraca Dan juga tarbiah kita selama ini Kalau kita berada di pihak yang benar Apa yang kita takutkan? Bersemuka lah Kenapa takut bersemuka?